alhamdulillah tanganku tadah kerana tanpa pedoman pasti ku hilang arah kitab diwahyukan jadi pegangan ...dua, empat, empat, tiga, empat ketenangan. Sallallahu ala Muhammad... ...Sallallahu alaihi wasallam... ...Sallallahu ala Muhammad... ...Sallallahu alaihi wasallam... ...Ya Rasulullah kau kekasih Allah Ya Rasulullah kau memimpin manusia Jalan menuju pintu keredoannya Pimpin tanganku untuk bersama Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala al-Muhammad Kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ala al -Ibrahim fil alamin innaka hamminun majidah muslimin muslimat penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekarang ni kita bersiaran di uh, page Facebook Masjid Bandar Tasik Putri yang saya hormati seluruh ahli jawatan kuasa masjid uh, seluruh uh, ahli Korea. dan moga-moga pada hari ini juga tidak lupa juga kepada penonton-penonton pada malam ini insya-Allah moga-moga uh, kita diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala pada malam ini tuan-tuan dirahmati Allah kita akan uh, berada kita akan buat satu bicara maulid ah kita menyambut maulidur rasul yang telah dianjurkan oleh masjid Bandar Tasik Puteri Jadi insyaallah tuan-tuan dirahmati Allah malam ini kita akan bersama dengan yang berbahagia Datuk Ustaz Kazim Ilyas Al Hafiz. Alhamdulillah baru selesai kita mendengar selawat. Selawat 1442 merupakan yang pertama yang telah dinyanyikan oleh yang berbahagia Datuk. Macam mana Datuk Alhamdulillah Alhamdulillah Macam mana program hari ini Tok? Hari ini saya membuat uh, ceramah sempena dengan uh, keputeraan Hari Keputeraan Kewaduli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak InsyaAllah Alhamdulillah. Hari ini ada kelas dan malam ini bersama dengan warga Masjid Bandar Baru Tasik Puteri Rawang Selangor Terima kasih kepada uh, warga Masjid uh, Bandar Tasik Puteri Rawang Selangor Yang sudi menjemput kita, menjemput kita berdua di dalam program sempena dengan Maulidur Rasul. Mudah-mudahan kita semua dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, tuan-tuan, saya yakin tuan-tuan mesti tak sabar nak dengar kata-kata mutiara yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Datuk. Baik, tapi sebelum itu tuan-tuan dirahmati Allah, saya nak ajak kepada penonton sekalian, ha, mari kita sama-sama kongsikan ha, bicara kita ini pada malam ini supaya ramai lagi yang dapat manfaat ha, daripada perkongsian kita pada malam ini dan insya-Allah kita akan berlangsung selama InsyaAllah kalau tak ada halangan Kita akan berlangsung selama satu jam Dan kita akan uh, berbicara Mengenai maulidur rasul Tapi uh, tidak lupa juga Tuan-tuan jika ada persoalan-persoalan mengenai uh, Maulidur rasul Tuan-tuan boleh terus komen di bahagian Facebook Masjid uh, Bandar Tasik Selatan Di situ insyaAllah saya akan baca Komen-komen tuan-tuan Dan kita akan berikan komen Ataupun persoalan itu kepada yang berbahagia Panel kita pada malam ini untuk menjawab setiap persoalan tuan-tuan. Baik, tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Soalan yang pertama yang ingin saya ajukan kepada panel kita pada malam ini, uh, mengapa Datuk uh, kita berhadapan satu masa ataupun satu keadaan di mana kurangnya kecintaan seseorang itu ataupun masyarakat kita terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengapa benda tu punca tu boleh berlaku dan apakah jalan penyelesaiannya? Misalkan tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Terima kasih kepada Dai Ahmad selaku moderator program kita pada malam ini seterusnya tuan-tuan dan puan-puan Sedang -puan, penonton FB live. Mudah-mudahan kita dirahmati diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad rasul junjungan kita. Nabi Muhammad utusan Allah. Allah Taala menyebut di dalam Al-Quran Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Di dalam surah Yasin satu surah yang sangat sinonim dengan kita. Allah Ta'ala menyebutkan bahawa demi Al-Quran yang bijak. Allah bersumpah menggunakan Al-Quran. Satu-satunya Nabi yang Allah Ta'ala gunakan Al-Quran sebagai satu tanda nak menunjukkan bahawa Nabi Muhammad itu adalah benar Rasulullah. Wal-Quranil Hakim. Demi Al-Quran yang bijak. Innaka laminal mursalin. Sesungguhnya kau wahai Muhammad adalah daripada kalangan rasul yang diutuskan. Menunjukkan bahawa Nabi Muhammad bukan orang biasa. Walaupun dia manusia macam kita. Tetapi kedudukan dia, maqam dia berada pada satu tahap yang dipanggil sebagai khatamin nabiyyin. Penutup kepada segala nabi. Manusia yang paling istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala sehinggalah Allah Taala menyebutkan tentang Nabi Muhammad kata Allah wa rafa'na laka dhikrak dan kami akan mengangkat sebutan terhadap engkau wahai Muhammad sebab itulah hari ini tuan-tuan kita melihat nama yang paling banyak diguna pakai dalam dunia adalah nama Muhammad yang paling banyak disebut ialah Muhammad yang paling banyak Muhammad digunakan menunjukkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah utusan Allah dipelihara dia. Cuma masalah aja. Kenapa kadang-kadang timbul satu perasaan kurangnya sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kita lihat hari ini amat ada negara-negara yang menghina Rasulullah. Astaga. Yang membenarkan Rasulullah dikarikaturkan dilukis sebagai kartun. Malah mereka membuat gerakan-gerakan menghina Islam dengan pelbagai tuduhan dan sebagainya. Cuba kita perhatikan berapa ramai di kalangan diri kita yang sensitif tentang perkara ini. Ada yang tak ambil kisah pun. Kita kena sayang pada Rasulullah. Mana boleh kita biarkan Rasulullah itu dihina sedemikian rupa sayangnya kita kepada Nabi Muhammad melebihi segala-galanya dalam dunia ni. Melebihi diri kita. Melebihi dari mak bapak kita. Melebihi daripada harta benda kita. Adik-beradik kita, rumah tangga kita. Siapa insan yang paling kita sayang? Insan itu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau diletakkan Nabi Muhammad Diletakkan diri kita. Siapakah yang paling kita sayang? Nabi Muhammad. Kalau diletakkan Rasulullah. Kemudian sebelahnya Nabi Muhammad. Yang mana kau paling sayang? Nabi Muhammad. Diletakkan Nabi Muhammad. Diletakkan sebelahnya suami kita. Siapa yang Kaliha paling sayang? Nabi Muhammad. Diletakkan Rasulullah. Sebelahnya pula diletakkan isteri dan anak-anak kita. Mana yang paling kau sayang? Rasulullah. Begitulah mulia dan tingginya kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang kata pula, kenapa saya nak sayang Nabi Muhammad lebih daripada yang lain?" Sebab itu perintah Allah. Bila sebut perintah Allah, sami'na wa ata'na. Allah kata sayang Rasulullah. Surah At-Taubah ayat 24. Allah Ta'ala kata sayang Rasulullah lebih daripada yang lain. Satu. Kenapa yang begitu kita kena sayang Rasulullah Ustaz? Kerana kita hari ini Islam. Siapa yang bawa? Kalaulah kita tak ikut Islam sekarang tuan-tuan. Tak agama apa kita sekarang. Agak-agak nanti pukul 8.30 kita makan malam. Agak-agak nasi kita lauk apa ke Ma? Kalau kita tak dapat hidayah daripada Islam ni daripada Allah ni. Kalau kita tak nak ikut Nabi Muhammad agak-agak malam ni nasi nasi putih, lauk biawak masak merah gamaknya. Kerana Islam inilah tuan-tuan yang dibawa oleh Nabi kita. Kita menjadi umat yang terbaik. Segala-gala terbaik, pemakanan, minuman, pakaian, sistem, akhlak yang paling teratur sekali. Yang ketiga, kenapa kita mesti sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sebab kita akan menuju ke negeri yang abadi. Dan di sana ada seorang yang boleh memberi syafaat kepada kita. Orang itu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, kenapa kita kena menyayangi Nabi Muhammad? Kerana iman akidah yang kita pegang inilah yang menyelamatkan kita bila berada di alam barzah. Sekarang ni, Ustaz Ahmad, kita tengok manusia dalam dunia ni sama ya. Sama ya. Yang Islam pun minum teh tarik, yang bukan Islam pun minum teh tarik. Sama tak? Sama. Yang sembah Allah pun pakai baju, yang tak sembah Allah pun pakai baju. Sama ya. Okey, kita nampak sama ya. Yang orang Orang Islam pun ada miskin, orang bukan Islam pun ada miskin. Orang bukan Islam pun ada kaya, orang Islam pun ada kaya. Sama aja. Ya? Tapi bila berbezanya? Bila sampai sakaratul maut. Bila kau masuk saja dalam sana, baru kau tahu siapa yang benar sekarang. Sebab itu Rasulullah pernah bertanya kepada orang yang mati terbunuh. Dalam peperangan badar. Daripada kalangan orang-orang kafir. Rasulullah tanya pada mayat-mayat tu, sekarang macam mana? Duduk dalam kubur Nabi tanya. Benarkah aku menjadi nabi? Ah ha, baru tahu. Sampai Sriina Umar bertanya ya Rasulullah, adakah mereka mendengar apa yang Rasulullah cakap? Mereka lebih mendengar daripada orang yang hidup mendengar. Ini dia tuan-tuan yang dirahmati Allah. Bila duduk dalam kubur baru jaga. Baru tersedar daripada lena. Ketika hidup di dunia tak sedar hidup dalam dunia dia lena tetapi bila dah dimasukkan ke dalam kubur baru dia jaga ya Allah ah ha, baru dia sedar ya Allah aku insaf nak insaf apa lagi dah tolong tolong tak boleh tolong dah ah ha, sebab itu membezakan tuan-tuan yang saya hormati yang kelima kenapa kita menyayangi Rasulullah kerana perjuangannya Nabi Muhammad tu dah ahli syurga tuan-tuan Confirm ahli syurga Garanti ahli syurga Tetapi baginda Rasul Tetap menolong kita Sebarkan Islam Dengan susah dan payah Dibaling dengan batu Disekat, diboykot Nabi Muhammad di seksa sahabat-sahabat nabi. Bertahun-tahun di di Mekah Dihena, di seksa tanpa belas kasihan sedangkan mereka itu ialah bapa-bapa saudara Rasulullah juga. Sahabat-sahabat nabi juga pada peringkat awalnya. Tetapi Rasulullah apabila berkata ini Rasulullahi ilaikum ajmain, nabi mengaku saja bahawa baginda Rasulullah Nabi bermulalah penentangan terhadap nabi sallallahu alaihi wasallam. Bolehkah kita membalas jasa nabi yang begitu besar? Boleh kita bayang tak betapa banyaknya perjuangan nabi untuk kita? Tak terjangkau tinggi pekertimu, tidak tergambar indahnya akhlakmu, tidak terbalas segala jasamu. Sesungguhnya engkau Rasul mulia tabahnya hatimu Menempuh dugaan mengajar arti Kesabaran menjulang panji Kemenangan terukir namamu Di dalam Al-Quran Kenapa hari ini yang kita lupa kepada Nabi SAW Andai kata kita tak kasih kepada nabi, andai kata kita lupa pada nabi, langsung tak nak ingat pada nabi. Kata Allah, "Fatarabbasu hatta ya'tiyallahu biamri, wallahu la yahdil qaumal fasiqin." Tunggu, balak akan sampai kepada kamu dan Allah tidak memberi hidayah kepada orang fasik. Surah At-Taubah ayat 24. Wallahu alam. Wallahu alam. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah kalau kita masih ada ketipisan dalam mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hari ini kita perlu menanamkan rasa cintanya apa yang yang disebutkan oleh yang berbahagia datuk sebentar tadi sudah cukup menjadikan kita ni wajib mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap hari kita kena tambah cinta-cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara yang disebut oleh yang berbahagia datuk tadi adalah Islam yang sampai pada kita pengorbanan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sendiri menang, mengangkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meninggikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang yang mencintainya juga akan ditinggikan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting adalah yang disebutkan yang berbahagia Datuk tadi adalah syafaat tu tadi tuan-tuan. Kerana orang yang tidak mencintai Rasulullah haram bagi dia untuk mendapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik tuan-tuan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita kita masih uh, membincangkan mengenai Maulidur Rasul tuan-tuan dan dirahmati Allah. Jika tuan-tuan ada persoalan-persoalan yang boleh diajukan pada malam ini, dipersilakan komen di bahagian ruang uh, kita punya page Masjid uh, Bandar Tasik Puteri. Insya-Allah saya akan bacakan dan saya akan ajukan soalan tuan-tuan ni kepada yang berbahagia Datuk Ustaz Kazim pada malam ini. Baik tuan-tuan, teruskan kongsikan kita punya bicara pada malam ini dan kita teruskan dengan soalan yang seterusnya Datuk. Tadi Datuk kata a uh, di antara cara-cara untuk meningkatkan rasa cinta kita kepada a uh, uh, mana kata uh, bagaimana untuk uh, menebalkan kembali cinta kita pada Rasulullah tadi dah sebut dah beberapa perkara. Soalan dia pula tuan, uh, Datuk Tadi Datuk Ros, ada cerita berkaitan dengan perjuangan Rasulullah Mana kata kita umat akhir zaman ni Perlu membalas balik jasa-jasa Biasalah bila orang dah buat baik pada kita Menjadi satu tanggungjawab kepada kita membalas balik jasanya Apakah cara yang terbaik untuk kita balas jasa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Terima kasih tuan-tuan yang saya hormati Kadang-kadang manusia bila dia membantu orang bila dia tolong orang, dia tanya balik balasan dia. Takkan tak ada apa-apa kot. -apa Bila dia tolong orang, dia takkan tak ada. <tik> takkan tak ada apa-apa kot. -apa Pernahkah Nabi meminta daripada kita upah? Tak pernah. Rasulullah tak pernah minta upah daripada apa yang baginda buat kepada kita. Dia tak ada kepentingan pada kita. Dia tak ada ambil upah daripada kita. Dia tak ada ambil untung daripada kita. Tetapi kalau kita mengikuti Nabi SAW. Yang selamat. Yang untung ialah diri kita balik. Sebab itu Rasulullah tuan-tuan. Dia sebut tentang umat dia. Sayang kepada umat ni Allah. Baginda berbangga dengan umatnya yang paling ramai di hari kiamat. Baginda bermohon kepada Allah di hari kiamat. Supaya dipercepatkan hisap umatnya di hari kiamat. Baginda menunggu kita di hadapan syurga tuan-tuan. Baginda berada di titian sirat. Nak mendoakan supaya kita ni dilepaskan. Dengan mudah pada titian sirat. Rasulullah mohon pada Allah dikurniakan syafaat. Malah Nabi Muhammad diberikan beberapa permintaan yang pasti dilunaskan ketika hidup di dalam dunia. Mintalah Rasulullah simpan untuk kita di hari kiamat. Mulianya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak minta upah pun tuan-tuan. Berkali-kali Allah sebut soalan ini di dalam Al-Quran. Nabi dan para rasul tak pernah minta upah atas dakwah mereka. Penat, letih, jerih, payah. Nabi tak pernah minta. Nabi cuma minta kepada kita ittaqullah haitsuma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana sahaja kamu berada. Lihatlah kata-kata yang pertama Ustaz Ahmad ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Sahabat-sahabat di Madinah ni pakat tunggu daripada kejauhan dah nampak dah bayang-bayang. Rasulullah dan Sayyidina Ubakar nampak lah. Ada yang panjat pokok lah, ada yang panjat rumah lah nak tengok daripada jauh. Nabi yang dicintai sudah Sampai.

Rendah dirinya Rasulullah. Di atas untanya. Kita bayangkan. Seorang pemuka Yahudi, pendeta Yahudi nak tengok. Betulkah itu Nabi akhir zaman? Yang sifat-sifatnya disebut oleh Allah di dalam kitab Taurat. Disebut. Ada sifat Nabi akhir zaman yang bernama Ahmad atau yang bernama Muhammad itu. Dia tengok cara Nabi naik. Cara Nabi turun daripada kenderaan. Cara Nabi naik daripada kenderaan. Cara Nabi naik dan Nabi turun itu pun pendeta Yahudi dah mengetahui. Ini adalah manusia akhir zaman. Yang disebut Nabi akhir zaman. Yang disebut sebagai khatamin Nabi Yin. Ini adalah Rasul. Bayangkan tuan-tuan. Daripada akhlak saja orang dah tahu dah. Ini adalah Nabi. Subhanallah. Kemudian berlakulah soalnya dengan Rasulullah. Apa makanan pertama dalam syurga lah apa lain. Itu saya tak nak sebut. Yang saya nak sebut tuan-tuan. Bila dia sampai ke Madinah. Rasulullah ni telah pun dibayah. Untuk menjadi pemimpin orang-orang di Madinah. Rasulullah, Rasulullah telah dijemput. Marilah tempat kami. Kita bina negara Islam di sini agak-agak dah mencapai kejayaan macam tu amat. Agak-agak kalau kita lah, agak-agak percakapan kita macamlah. Hmm. Duduk atas kerusi. Kemenangan ini adalah kemenangan kita. Dan saya berjanji akan memberikan khidmat yang terbaik. Saya telah pun berusaha selama waktu berkempen. Saya, nampak tak? Itu ucapan kita kalau menang pilihan raya ya. Saya saya. Tengok ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila sampai saja ke Madinah. Apa yang Rasulullah cakap sebagai ucapan sulung baginda. Ucapan selamat sampai. Ayuhan Afshus salam. Wa'id am ta'am. Wasulul arham. Nampak tu tuan? Wassallu bil laili wan nasu niyamun. Nabi sebut, jannah, masuklah kamu dalam syurga. Bisalamin dengan sejahtera. Nabi sebut empat benda ni. Dan empat-empat empat benda ni Nabi tak sentuh diri Nabi. Apa dia yang pertama? Sebarkan salam. Wahai manusia, sebarkan salam sesama kamu. Wahai manusia, jamulah makan, Berilah makan sesama kamu. Yang ketiga, sambunglah silaturrahim. Yang keempat, semayanglah pada waktu malam. Orang lain sedang tidur. Kamu akan masuk ke dalam syurga dengan sejahtera. Silakan. Mana ada satu ucapan yang membanggakan. Satu ucapan yang menyengatakan ini perjuangan. Tak ada tuan-tuan. Yang Rasulullah cakap ialah kita yang Rasulullah cakap ialah kita umat dia supaya kita boleh masuk syurga. Sebab itulah tuan-tuan nak membalas jasanya tak terbalas pun tetapi jadilah kita sebagai hamba Allah kita jadilah umat Rasulullah yang terbaik itulah tuan-tuan yang dikehendaki oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan untuk bagi bukan untuk baginda untuk diri kita balik wallahu a'lam Wallahu alam, tuan-tuan dirahmati Allah, itulah kita kita kata perjuangan Nabi dan para sahabat bukanlah suatu perjuangan yang main-main sehinggakan Islam telah sampai pada kita walaupun telah berlalu seribu, hampir 1500 tahun yang lalu. Tetapi kita tetap mendapat hasil daripada perjuangan dan kesungguhan Rasulullah dan para sahabat di dalam menyebarkan agama. Yang menjadi persoalannya tuan-tuan, kalau kita masih bermain-main terhadap sunnah, bermain-main terhadap perintah Allah, masih bermain-main dalam mencintai Rasulullah, masih kita tak mengajak orang lain mencintai Rasulullah, esok di akhirat nanti apa yang kita akan jawab di hadapan Rasulullah. Bagaimana kita nak jawab dengan para sahabat yang mengeluarkan seluruh harta mereka, mengorbankan jiwa raga mereka, Bilal mengorbankan dada, tubuh badannya untuk mempertahankan Islam. Apa yang kita nak jawab kepada Sayyidatina Khadijah yang mengeluarkan seluruh hartanya untuk memastikan Islam itu sampai di negara kita, tuan-tuan dan dirahmati Allah. Jadi, kita pelihara lah apa yang ada di sisi kita, pertahankan kecintaan kita kepada Rasulullah SAW. Baik, tuan-tuan. Kita teruskan dengan persoalan yang seterusnya di sini. Ada tadi saya terjumpa satu persoalan ataupun uh, statement daripada kita punya... Uh, penonton ni Ustaz dia kata anak-anak muda sekarang ni banyak main game. Macam mana nak nak dapat cinta Rasulullah? Game lagi banyak dia lihat daripada Al-Quran. Uh, jadi macam mana yang perlu kita uh, beri nasihat pada situasi seperti ini? Datuk, Baik, terima, terima kasih. Terima kasih kepada Ustaz Ahmad. Tuan-tuan yang saya hormati. Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, Wa mal dunya illa laibun wa Dalam ayatnya lain, Wa mal dunya illa mata'ul huru dan sebagainya. Allah Taala memberikan kepada kita gambaran tentang dunia. Dan dalam masa yang sama pula Nabi Allah Taala juga memberikan gambaran, memberikan pengkhabaran kepada kita. Satu fakta yang diberikan oleh Nabi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walan tardu yahud wal nasara hatta tattabi'a millatahum. Sama sekali Yahudi dan Nasrani itu tidak akan suka kepada kamu. Sehinggalah kamu mengikut jejak langkah mereka. Dan dalam ayat yang lain Allah Ta'ala sebut. Mereka akan buat kecoh. Mereka akan buat bising. Mereka akan buat hingar. Supaya mereka mengalahkan kamu. Kemudian Allah Ta'ala sebut. waminan la simai yashtari lahwal hadith. sabil. Setengah daripada manusia akan menjual lahwal hadith. Lahwal hadis kata-kata yang tidak bermanfaat kata-kata yang boleh merosakkan li yudillu an sabilih supaya dengan kata-kata itu boleh menyesatkan kamu subhanallah daripada jalan Allah daripada jalan mengenal dan mengingati nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan yang saya hormati bila kita faham bahawa di antara ciri ataupun cara bagaimana nabi Muhammad itu hendak dilupakan dilupakan oleh umat dia sendiri. Di antara perkaranya ialah menjadikan nama Muhammad pada manusia ini susah nak buat kerja. Hari ini kalau nak pergi ke negara-negara barat yang fobia dengan Islam, maka mereka anti kepada orang Islam yang bernama Muhammad. Sebab itu kita hari ini kita tak heran ada orang Islam yang meletakkan nama anak dia bukan lagi Muhammad di hadapan. Sebab dia kata nanti susah kamu nak berjalan. Nanti kamu dianggap teroris. Nanti kamu dianggap sebagai orang yang boleh menimbulkan kekacauan. Sampai dekat airport kamu kena buka baju. Sampai dekat airport kamu kena macam-macam. Maka anak diberikan nama-nama yang ala-ala barat. Nama anak apa nama dia? Husin Travolta. Ha, oh, contohnya. Nanti. Ah ha, Dibubuhnya nama anak Upin Mackenzie. Bubuh kan? Langsung hilang nama Nabi Muhammad. Dia memberikan gambaran Islamophobia. Bila sebut saja Nabi Muhammad, diberikan gambaran Nabi Muhammad ini sesuai hanya di zaman unta di padang pasir. Nabi Muhammad ini tak mengetahui apa-apa sebab tak pergi sekolah. Nabi Muhammad digambarkan sebagai orang yang ketinggalan zaman yang tidak sesuai di zaman yang penuh sains dan teknologi. Nabi Muhammad digambarkan sebagai orang yang gila seks. Menikah ramai. Menikah pula dengan kanak-kanak misalnya. Inilah gambaran-gambaran buruk yang diberikan kepada Rasulullah. Tujuannya apa? Menimbulkan kebencian terhadap Rasulullah dan menjadikan orang Islam sendiri lalai lalai daripada Rasulullah. Dan dalam masa yang sama mereka buat pula ikon-ikon pada setiap zaman masa dan tempat dan ikon ataupun idol-idol inilah yang sekarang mengambil alih mata anak-anak kita setiap hari memandang gadget tidak lagi memandang al-Quran dan hadis maka hari ini mereka ambil telinga anak kita cakap mak pun tak dengar Cakap bapak tak dengar Apatah lagi cakap penceramah Sebab mereka ambil ini Earphone mereka letak di sini Dia letak di sini Engkau orang nak cakap cakap lah Aku nak dengar apa yang ada di sini Cuba buka Dengar balik Adakah mereka mendengar hadis Nabi Tak Yang mereka mendengar sekarang ialah K-pop Empat tuan-tuan. Blackpink, Blackpink apa Blackpink. Apa Blackpink? Kau pun datang aku tak tahu saya. Itu pun saya. artis, artis K-pop. Ah, artis K-pop. Ha ah, Ustaz Ahmad saya. Lagu aiskrim tu. Oh lagu aiskrim. Cili-cili ha, oh. aiskrim, cili-cili aiskrim macam oh, tu, tu. Oh, oh, oh masya <laughs> Saya aiskrim saya makan tuan-tuan. Nama tak tahu tuan-tuan. Tuan-tuan. Mereka menciptakan idol-idol berhala-berhala baru tidak lagi menyembah berhala dalam bentuk batu tidak lagi menyembah berhala dalam bentuk apa nama pot batu sekarang yang menjadi keberhalaan dalam corak yang baru ialah manusia ataupun ciptaan yang boleh bergerak yang boleh bergerak sebab itu kita tak heran hari ini orang boleh menonton di gadget mereka sampai 20 jam sehari tak makan, tak minum, tak tidur Main game Seronok tuan-tuan nah, Inilah dia tuan-tuan yang Allah Ta'ala sebut Bagaimana musuh-musuh Islam ini Membuat pelbagai cara Untuk menukar Daripada kecintaan terhadap Nabi Ditukar kecintaan kepada benda-benda lain Yang boleh mempengaruhi iman Merosakkan akidah Dan menjadikan umat Islam lupa terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sidang penonton yang saya hormati. Menjadi satu ketakutan kepada kita pada hari ini. Apabila bekas-bekas Nabi Tirkah-tirkah Nabi Kesan-kesan peninggalan Nabi juga Hari ini orang kutuk Orang nak padam tuan -tuan. Yang memadamnya pula ialah Orang Islam tu sendiri ini yang kadang-kadang Bila dah hilang sifat sayang pada Nabi tu Tuan. Ya kadang-kadang kita nak cari sejarah tentang Nabi pun susah Habis dihilangkan, dipadamkan, konon-kononnya Takut melakukan perkara-perkara yang berkaitan dengan bid'ah Baik daripada tempat kelahiran, daripada rumah, daripada apa pun Kalau boleh, tak payah adalah ini yang kita takut ni tuan-tuan ni. -tuan. Ya cukuplah beratus-ratus tahun usaha-usaha ini berlaku. Sehingga hari ini tuan-tuan kita lebih mengenang sejarah-sejarah penjajah daripada sejarah-sejarah berkaitan dengan Nabi Muhammad, para sahabat, pada keluarga dan sebagainya. Ya inilah yang sedang kita hadapi apabila adanya gerakan-gerakan daripada umat Islam sendiri yang kalau boleh nak menghilangkan kesan-kesan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuklah bagaimana nak menggantikan sesuatu yang diperbuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sesuatu yang lebih moden kononnya. Sesuatu yang lebih up to date, yang lebih fleksibel di zaman sekarang ni. Dikata ini lebih fleksibel. Sedangkan Nabi Muhammad itu ajarannya mencakupi segala-galanya mencakupi zaman mana pun ajaran nabi adalah sangat bersesuaian dan yang ketiganya tuan-tuan kita kena lihat bahawa orang tidak suka kepada rasulullah caranya ialah menghapuskan orang-orang yang suka pada rasulullah itu cara dia rasulullah ini orang tidak akan kenal melainkan ada orang yang mengenalkan betul Maka hapuskan orang yang mengenalkan Nabi Muhammad Supaya orang tidak lagi kenal Nabi Muhammad Akbar. Apa cara tuan-tuan orang mengenali Nabi Muhammad di zaman-zaman ini? Jawapannya tuan-tuan kita mengenali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Maulidur Rasul. Daripada program Maulidur Rasul maka dicari jalan macam mana supaya orang membenci majlis Maulidur Rasul akhirnya orang tidak kenal lagi tentang Nabi Muhammad sebab dikatakan majlis Maulidur Rasul ini adalah bidah ah. maka orang pun benci majlis Maulidur Rasul tidak ada lagi sambutan majlis perayaan Maulidur Rasul sebab semuanya bidah belaka ini tuan-tuan bagaimana cara dia bencikan dahulu orang yang suka kepada Nabi Orang yang suka mempromosi Nabi Bencikan Benarkan satu identiti yang buruk pada orang itu Katalah orang ini adalah orang yang suka kepada Rasulullah Mengajak orang cinta Rasulullah Benarkan, musnahkan karakter dia itu Macam-macam ceritalah buat tentang dia Supaya orang tak ikut dia Supaya orang benci dia Lama-lama tuan-tuan Bila perkara yang menimbulkan kecintaan kepada Nabi sudah tidak ada dan orang-orang yang cinta kepada nabi pula diberikan pelbagai gambaran pelbagai benda-benda yang buruk kepada dia maka pada masa itu sudah habislah tetapi kita kena ingat bahawa cahaya Allah tidak boleh dipadamkan nabi Muhammad ni tuan-tuan Allah sebut dalam Quran wa qad ja'akum rasulun minallahi nurun telah datang kepada kamu ja'akum telah datang kepada kamu minallahi nurun Datangnya daripada Allah seorang Nabi. Dia adalah cahaya. Cahaya tidak dapat dipadamkan tuan-tuan. Cahaya elektrik mungkin boleh padam. Hmm. Cahaya toshlight boleh-boleh padam. Tetapi cahaya daripada Allah tidak boleh dipadam. Cahaya itu ialah cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia cahaya. Nurun wa kitab imun. Dia adalah cahaya dan kitab yang terang. Dua benda ni tuan-tuan Allah Ta'ala pelihara. haram Bagaimana kau nak buat jahat sekalipun terhadap Nabi Muhammad Bagaimana kau nak buat jahat sekalipun terhadap Al-Quran Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala pelihara Itulah kemuliaan yang kita perlu yakini terhadap Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Sallallahu Alaihi Wasallam Sebab itu tuan-tuan walaupun telah berlalu ribuan tahun Al-Quran tetap masih berada di zaman kita Walaupun telah berlalu ribuan tahun, nama Nabi selalu dikumendangkan di dalam baik-baik azan, tuan-tuan dan -tuan dirahmati Allah. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Itulah tanda kemuliaan ketika Allah memelihara dan menjaga hambanya yang sangat dicintainya. Tuan-tuan dan -tuan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Kita ada soalan daripada penonton. Kamisah kimi, Datuk. Dia tanya, Assalamualaikum, Datuk Diuk. Bilakah masanya kita akan dapat lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajah Rasulullah selepas kita meninggal dunia sama ada di padang mahsyar ataupun di mana Ya. Terima kasih tuan-tuan yang dirahmati Allah, manusia yang paling kita rindui sudah pastinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang paling banyak kita sebut namanya sudah pasti Rasulullah. Ashadu anna muhammadar rasulullah Azan kita dengar Setiap hari dengar Mengucap La ilaha illallah muhammadar rasulullah Pun kita dengar Nanti tahiyat At-tahiyatul mubarakatul salawatul Pun kita dengar Malah anak kita ada empat orang Dua laki-laki Dua-dua laki-laki itu Kita namakan dia sebagai Muhammad Tiap-tiap hari kita panggil anak kita Muhammad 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 sebab tu abah-abah kakak-kakak yang mana ada anak nama Ahmad yang mana ada anak nama Muhammad panggil penuh Muhammad Ahmad ini panggil mat mat matlah benda mat tu panjang hukum mat pula panggil Muhammad yang terpuji yang terpuji yang terpuji yang terpuji, yang terpuji. Manusia yang paling banyak disebut kita sebut namanya sudah pasti Rasulullah kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalaulah kita banyak menyebut nama nabi takkan nabi tak kenal kita. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allah Taala menyebut di dalam Al-Quran inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas nabi wahai orang yang beriman selawatlah kamu ke atas baginda nabi sebanyak-banyaknya nampak di dalam ayat ni kalau tuan-tuan perhatikan kalau ayat perintah yang lain Allah mulakan dengan perkataan Ya ayuhal okay. ladhina amanu kutiba alaikum musyam Okey Nampak tu Kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut Ya ayuhal ladhina amanu ati'ullah Ya ayuhal ladhina amanu inja'akum Ya ayuhal ladhina amanu Allah menyebut tentang orang yang beriman Kalau perintah-perintah lain tetapi perintah berselawat ke atas nabi Allah menyebut dia dulu Allah dulu buat innallahu Allah dulu kemudian dia sebut wa malaikata. dan para malaikatnya berselawat ke atas nabi wahai orang yang beriman selawatlah kamu ke atas nabi sebanyaknya nampak tak tuan-tuan Hebatnya berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau perintah-perintah yang lain Allah tak sebut pun dia buat. Tetapi bila perintah selawat Allah sebut, sesungguhnya Allah berselawat, malaikat berselawat. Allah mulakan dulu dengan Allah Subhanahu wa taala. Barulah Allah perintahkan kita berselawat. Jadi, kalaulah kita orang yang sentiasa ingat pada Nabi mengamalkan sunnah Nabi. Masya Allah. Kita bacakan, kita bacakan dalam hadis ada orang yang bersama dengan bahu Rasulullah beriringan masuk dalam syurga. Allah Akbar. Ha. Ada orang yang kita baca dalam hadis Nabi mencedok air telaga Kausar Nabi bagi pada orang. Kita baca dalam hadis Nabi Muhammad duduk di titian Sirat Nabi Muhammad mendoakan orang yang lalu di titian sirat. Kita bacakan dalam hadis, Nabi Muhammad dicari oleh manusia. Siapa nabi yang boleh bagi syafaat? Jumpa Nabi Adam, jumpa Nabi Ibrahim, jumpa Nabi Musa, Nabi Isa. Las-las jumpa Nabi Muhammad. Wahai Rasulullah tolonglah kami. Rasulullah pimpin mereka. Mengadap Allah, minta pada Allah supaya diberikan syafaat kepada mereka. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah. Lakukan amalan soleh. Mungkin kita boleh jumpa Rasulullah di Telaga Kausar. Mungkin Rasulullah menunggu kita di titian sirat. Mungkin Rasulullah bawa kita untuk minta syafaat daripada Allah mungkin kita jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nun depan pintu syurga. Allah. Yang pentingnya ialah sayangi Rasulullah, ikuti ajarannya, jauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Rasulullah menunggu kita di sana di mana-mana tempat yang memberikan kebaikan kepada kita. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Almaru man ahab. Seseorang itu akan dibangkitkan bersama dengan orang yang dicintai. Jadi datangkanlah kecintaan kita kepada Rasulullah. Kenalilah Rasulullah tuan-tuan dan -tuan dirahmati Allah. Kalau kita kenal Rasulullah lebih daripada segala-galanya insya-Allah kita dapat melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Sebab itu Sayyidatina Aisyah kata celakalah dan binasalah orang yang tidak dapat melihat wajah Rasulullah di tiga tempat. Sama ada di mizan ataupun padang mahsyar ataupun di titian sirat. Maka celakalah dia dan dia kemungkinan dia adalah orang yang binasa ketika itu. Tuan-tuan dan -tuan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita teruskan. Ada tak lagi soalan daripada penonton? Okey, baik baik baik. Ha, ini hanya sekadar komen. Okey, baik betul tu ustaz. Risau sangat. Terlalu banyak hiburan yang lara muncul di media sosial, kaca TV. Bukan anak muda saja. Orang-orang yang berumur pun kadang-kadang terjebak juga Allahu Akbar Itulah tuan-tuan dirahmati Allah Itulah cabaran kita tuan-tuan dirahmati Allah Sebab itu saya teringat Kata-kata daripada uh, uh sayyidina uh, Zainal Abidin uh, Anak kepada Sayyidina Hasan Dia kata apa Nahnu nuga Nahnu nu'allimu maghasiya Rasulillah Kama nu'allimhu suratan minal Quran Kami Orang-orang terdahulu mempelajari sirah-sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat seperti mana kami mempelajari al-Quran. Makna kata menitik beratkan sirah di dalam ahli keluarga itu supaya mendatangkan kecintaan kepada Rasulullah ada satu adalah keutamaan yang sangat besar seperti mana kita mempelajari al-Quran Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Baik Tuan-tuan, kita teruskan dengan soalan yang terakhir. Kita berada di penghujung rancangan. Apakah nasihat Datuk supaya kita yang berada di Malaysia ini Benar-benar uh, mencintai Rasulullah Dan apakah tanda-tandanya Yang kita ni benar-benar mencintai Rasulullah Silakan Allah, Tuan Allah Tuan-Tuan yang saya hormati Setiap satu benda dia ada tanda Setiap satu benda dia ada tanda Tidak boleh kita mengatakan bahawa dia tidak ada tanda Tanda orang dah kahwin pun ada tanda Ustaz Ahmad ni Tuan-Tuan tengok dah kahwin ke belum Ha. Huh ada tanda dia tuan-tuan. Ha ada tanda tengok badan makin berisi. Dulu tak ada berisi macam itu. Yang sekarang dah berisi pula tambah-tambah. Ai, tang perut tu pula naik sikit. Ha maknanya makan lalu ada orang masak tu. Begitu juga kalau nak mati Ustaz Ahmad, ada tanda. Apa tanda dia? Orang lain dah mati, lepas ni kita lah pula mati itulah tanda dia. Nak hujan pun ada tanda. Begitulah tanda cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat para sahabat Nabi mencintai Rasulullah. Ada yang sanggup mati kerana Nabi. Ketika Nabi dihujani dengan panah dalam peperangan Uhud. Berapa banyak sahabat Nabi yang melindungkan diri Rasulullah dengan tubuh badan mereka sebagai perisai. Jihad fi sabilillah. Pertahankan Nabi ini. Anak panah mari di belakang. Anak panah mari ke depan. Tahan supaya Nabi tak kena. Kita belum diuji macam tu. Baru kita nak tunjuk kepada orang yang hena Nabi macam ni kita tak berani. Orang menghena Nabi kita. Tunjuk kamu, orang lain kamu boleh hena. Nabi aku kamu jangan hena. Tak berani kita kadang-kadang. Biar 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 malas tekak tu dia. Aku malas. Aku malas tekak. Biar tekak dalam bab ni. Aku dalam bab lain aku malas tekak. Tapi kalau kamu menghina nabi yang akan jaga kamu. Ha, ini kecintaan. Bukan taksub. Kalau taksub dalam bab ini pun disuruh. Wa ta bihablillah Taksublah kamu. Berpegang teguhlah kamu. Genggamlah kamu daripada tali Allah. Ha, kalau dengan Nabi Muhammad aku genggam betul-betul. Dengan Allah aku pegang betul-betul hukum-hukum dia. Ya, aku tak boleh tolak angsur dalam bak ini. Ha, yang tu Tanda dia. Ini orang pijak gambar Nabi pun tak apa. Orang hina gambar nak apa nama kartun dilukis ke kartun pun tak apa orang menggambar-gambarkan nabi dalam bentuk gambar pun kita kata tak apa Orang menghina Nabi dengan panggilan yang bukan-bukan pun -bukan. kita diam. Kita boleh duduk semeja pula dengan orang yang hina Nabi. Bangun. Jangan duduk. sebab tu hari ni kita lihat ada usaha-usaha untuk memboikot negara Perancis misalnya barangan dia. Yang langsung tidak ada sifat toleransi kepada agama Islam. Menghina Rasulullah. Dan kita lihat kebangkitan umat Islam di negara-negara lain. Kita di Malaysia pun bangkit juga. Bangkit tidur. <laughs> kan? Kita bangun. Kita hantarkan bantahan. Kita suarakan. Saya rasa wakil pada kerajaan pun dah buat bantahan. Pergi ke udataan. Jangan melampau dengan kamu. Apa dia ingat bila dia duduk negara barat. Dia kuat benar ke? Boleh hena Nabi ikut suka je. Nabi tak pernah kacau koma pun. Nabi tak pernah kacau pun Perancis. Apa marah benar presiden pada Perancis pada Nabi pun siapa? Ha ni kecintaan kita pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua apa tanda kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kalau tanda kita cinta pada Nabi, kalau cinta banyak sebut. Kalau cinta banyak ingat, kalau dah tak ingat tak sebut. Bila dah tak sebut, lupa lah, dah break. Dah break, tapi kalau di, diingat, dicinta, diingat, dicinta adalah. Ingatan tu maknanya masih bercinta. Sebab itu nak sebut kepada Nabi, nak ingat pada Nabi, salah satu caranya ialah berselawat. Yang ketiga, apa tanda cinta kita pada Nabi? Carilah apa-apa jalan yang boleh menunjukkan kita cinta pada Rasul. Kenapa pakai cincin jari manis Ustaz? Rasulullah pakai macam ini, saya pakailah. Eh, hey, janggut Ustaz makin panjang Ustaz. Saya ni tak adalah nak ikut sunnah besar-besar. Dapat ikut simpan janggut pun jadilah. Eh, hey, wangi lah Ustaz. Alhamdulillah. Nabi kan suka wangi-wangi. Sebab tu saya suka wangi. Makan apa tu Ustaz? Allah wa akbar saya ni minum air buka puasa dengan kurma tak ada makanan lain inilah makanan saya nabi pun buka puasa dengan ini oh alhamdulillah ai senyum je senang hati ke ke dapat apa-apa tak adalah nabi kan suruh senyum senyum tu kan dapat pahala saya ikut nabi je semua nak ikut nabi ha subhanallah tanda sayang pada nabi yang keempatnya tuan-tuan tanda kita sayang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam letaklah pada kita tuan-tuan keinginan kita kecintaan kita kerinduan kita manusia yang paling aku nak tengok wajahnya ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab itu satu nikmat yang besar kalau kita dapat memandang wajah Rasulullah walaupun dalam mimpi seronoknya tuan-tuan kalau kita dapat mimpi jumpa Rasulullah jadi carilah amalan-amalan macam mana kita boleh mimpi Rasulullah. Rindu tuan-tuan. Kita dok dengar ada orang yang jumpa Nabi, yang tengok belakang Nabi, yang boleh bercakap dengan Nabi. Yang boleh pegang kasut Nabi dalam mimpi. Pun jadilah. Okey. Jadi kita nak tuan-tuan supaya orang yang kita cintai ini orang yang kita cintai ini kita jumpa di hari kiamat kita berjiran dengan nabi minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wasalihin ini target kalau kita nak dapat benda-benda macam itu tuan-tuan boleh kita usahakan di dunia ni kita dah usahakan kalau dah mati nak usaha tak mau dah di dunia ni kita buat dah mazraatul akhirah kita ada masjid marilah kita imarahkan masjid sebab Nabi Muhammad adalah orang yang muimarahkan masjid. Dan saya puji kepada masjid Bandar Tasik Puteri Rawang ni tuan-tuan, satu masjid yang aktif. Yang sangat aktif kuliah-kuliah dan sebagainya. Dan hari ini kita mengadakan program bersama dengan mereka dan tertera di bawah apa nama Facebook kita itu nombor akaun daripada M Bank mereka. Bagilah sumbangan Mudah-mudahan dengan sumbangan kita terhadap masjid Bandar Putri Rawang ini Ada peluang untuk kita bertemu dengan Rasulullah Dengan sadakah kita, dengan infak kita Mudah-mudahan ada ganjarannya Kita nak juga macam mana kita dapat bersama dengan Rasulullah Di hari kiamat Ini kecintaan kita Kita tak pernah tengok Nabi Tapi kita ingat Nabi Kita ikut Nabi Istimewanya tuan-tuan takkan nabi tidak ingat pada kita. Jadi mari kita bulatkan hati, ikhlaskan hati. Mudah-mudahan Allah makbulkan cita-cita doa kita iaitu untuk bersama dengan Nabi Muhammad, para sahabat, para siddiq, para tabiin, para syuhada di hari kiamat, para salihin. Mudah-mudahan kita ditempatkan bersama dengan mereka dalam syurga yang kekal abadi. Sekadar itu saja Ustaz Ahmad. Baik, uh, jadi ada permintaan daripada pihak masjid untuk Uh, Datuk bacakan doa Untuk keselamatan negeri Selangor Supaya diberikan uh, Mana kata disembuhkan masalah penyakit Penyakit ataupun dan seluruh Malaysia lah Datuk silakan Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi Rabbil Alamin Amin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Ya Allah Ya Rahman Pada bulan yang baik ini Ya Allah Kami menadah tangan bermohon padamu Ya Allah Berkatilah negeri kami Ya Allah Berkatilah negara kami Ya Allah Berikanlah kebaikan kepada negeri Selangor Ya Allah Darul Ihsan Berikanlah kesabaran kepada sahabat-sahabat kami di negeri ini ya Allah. Yang diuji, yang diberikan mereka sedikit ujian sama ada daripada wabak ataupun daripada bencana alam ya Allah. Angkatkanlah wabak daripada kami, sahabat-sahabat kami di Sabah, sahabat-sahabat kami di Seremban dan di seluruh Malaysia secara umumnya dan di dunia ini ya Allah. Amin. Berikanlah kesabaran kepada mereka Berikanlah kekuatan kepada mereka di tengah-tengah wabak ini ya Allah. Amin. Ya Allah ya Rahman, kami mendadah tangan bermohon kepada-Mu ya Allah. Amin. Kasihanilah kami ya Allah. Kasihanilah anak-anak kami ya Allah. Kasihanilah warga-warga tua kami ya Allah. Kasihanilah pencinta-pencinta ilmu ini ya Allah. Kasihanilah para pemakmur masjid ya Allah. Kami bermohon padamu ya Allah berikanlah kesihatan. Berikanlah keafiatan kepada kami ya Allah. Ya Allah ya Rahman berikanlah kesabaran kepada para petugas di mana-mana sahaja daripada mengekang penularan wabak ini ya Allah. Ya Allah ya Rahman berikanlah idea, berikanlah ilham kepada kami untuk menjadikan Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai benteng kami menghadapi apa jua masalah, apa jua rintangan ya Allah. Kerana sesungguhnya kami meyakini bahawa apa yang kau turunkan di dalam Al-Quran dan apa yang disebut oleh nabimu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah benar, adalah hak semata-mata ya Allah. Ya Allah ya Rahman, kami bermohon padamu ya Allah. Berikanlah kekuatan, kesabaran kepada seluruh kepimpinan masjid bandar puteri, bandar tasik puteri Rawang. Berikanlah mereka istiqamah di dalam memimpin kuliah, memimpin jemaah, memimpin masyarakat. Untuk sama-sama berimarah, beribadah kepada-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, kami bermohon pada-Mu, Ya Allah andainya diberikan kebaikan kami dalam majlis ilmu ini Amin. berikanlah kebaikannya juga kepada ibu dan ayah kami sama ada yang masih hidup atau yang telah kembali ke rahmatullah perteguhkanlah iman kami dan keluarga kami ya Allah menghadapi segala rintangan dan cubaan dan fitnah di zaman ini ya Allah kepadamulah kami bertawakal kepadamulah kami menyerah ya Allah Amin. Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana Wa qina azab nar Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin Amin, amin ya Rabbal alamin Jadi tuan-tuan dan -tuan, Allah Cukup setakat itu pertemuan kita pada malam ini Terima kasih kepada seluruh yang telah Seluruh uh, masyarakat Terutamanya pihak Masjid Bandar Tasik Puteri yang telah menjayakan program ini dan moga-moga kita terus boleh bekerjasama pada masa akan datang dan terima kasih juga kepada penonton sekalian terima kasih juga kepada yang berbahagia Datuk atas perkongsian insyaAllah kita jumpa lagi kurang lebih kami mohon maaf Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh